Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak bagi petung untuk hilangkan batuk bayi dan kanak-kanak. Okey, bayi dan kanak-kanak mudah diserang penyakit disebabkan antibodi kanak-kanak tidak kuat. Dan kebiasaannya, doktor tidak memberi ubat batuk dan tidak prefer lah ubat untuk bayi yang bawah 6 bulan. So, punca batuk dan sesama terjadi disebabkan oleh perubahan cuaca, lepas tu alahan, bauan, wangian. Okey, berdasarkan lebih daripada 100 jenis virus yang menjadi punca jangkitan ialah rhinovirus dan coronavirus, merupakan virus yang kerap dijangkiti, yang kerap menyebabkan jangkitan. Okey, selain ubat, apa alternatif lain yang kita boleh guna? Selain lepas tu, kebanyakan ibu bapa kat Malaysia ni ingin mencuba alternatif lain selain ubat kan. So kita prefer madulan sebab dia boleh menyembuhkan batuk-batuk. So cara dia, just ambil air atau letak satu sudu dalam air suam dan minum dah. InsyaAllah boleh sembuh.